sewajarnya diambil. Sekian, terima kasih. Langsung yang dipetua, soalan tambahan. Ya, apa yang saya sedia maklum, projek tapat pelupusan sisa-sisa toksik ini diadakan ketika masa Negeri Sembilan masih lagi fix deposit bagi Barisan Nasional. Satu yang dipetua, sehingga hari ini kita masih boleh terima aduan daripada penduduk, khususnya penduduk daripada Felda Sendayan, bahawa masih ramai daripada mereka mengadu pencemaran udara berlaku, ada daripada mereka menghidapi asma, menghidapi penyakit kulit. Bagi pandangan rakyat jelata di situ, ya, pimpinan tertinggi yang menyokong ataupun meluluskan projek tersebut, ya, haruslah memimpin, ya, melalui teladan, di mana pimpinan ini haruslah tinggal berdekatan dengan tapak tersebut untuk memberi keyakinan kepada penduduk projek di situ. Soalan penduduk sekarang, bilakah projek tapak pelupusan sisa toksik ini dapat dihentikan? Rasa, terima kasih lah atas soalan ini dan atas pandangan rasa. Yang saya mau bukan hanya rasa saja, saya mau rakan-rakan di sini mengerti dan mengetahui apa yang perlu dibuat. Kenapa kita semestinya memberhentikan projek ini? Ataupun ini adalah tapak pelupusan sisa-sisa beracun, sisa-sisa toksik, sisa-sisa yang Mohd Timbalan Menteri. Ya. Duduk dulu, dengarlah penjelasan saya. Sekarang soalan saya. Duduk dulu. Speaker pula bagi tahu. Mengapa Negeri Sembilan dipilih untuk adakan tapak pelupusan toksik ini? Rasa-rasa. Duduk dulu Yang Berhormat. Yang Berhormat. Yang Berhormat Menteri, duduk sudah. Duduk dulu. Yang Berhormat Menteri, duduk sudah. Teruskan. Alian Berhormat, pagi-pagi ini tarik nafas dulu. Tarik nafas, tenang. Jangan gunakan masa ini untuk hela berbahas. Soalan-soalan means tanya, eliciting information, not giving information. Ambil perhatian, tolong saya. Kesehatan Alian Yang Berhormat tidak terjejas, kesehatan saya terjejas. Saya nampak Alian Yang Berhormat enjoying yourself, saya tidak. Tolong saya. Alian Yang Berhormat ramai, saya cuma seorang. Sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Tan Sri Yang Dipertua. Apa yang disentuh oleh rasa tadi, beliau minta bilakah projek ini dihentikan. Kalau kita hentikan projek ini, di mana kita akan melupus sisa-sisa berjadual ataupun sisa-sisa toksik? Saya mula tadi dengan mengatakan, bolehkah kita buang ini di tepi jalan, di dalam sungai, di mana-mana sisa-sisa toksik yang dia aduan daripada orang tadi ialah penyakit kulit, penyakit asma. Penyakit kulit sememangnya berlaku di mana-mana, walaupun tidak ada tapak pelupusan sampah. Yang Berhormat Timbalan Menteri. Berlaku di mana-mana. Kalau penyakit kulit tidak berlaku, manakan ada dermatologis? Penyakit kulit berlaku. Yang Berhormat Timbalan Menteri. Semuanya itu kena. Itu hasrat dengar penduduk dulu. Tempatan ini di bukan situ, di mana belakang Barisan Nasional harus dengar suara rakyat. Bukanlah kata penyakit kulit, okay, asma rasa. Itu bukan disebabkan oleh kilang tersebut. Bukankah kerasa buat perkara seperti ini? Yang Berhormat Timbalan Menteri. Bukankah kerasa buat desain seperti ini? Dengar dulu. Apa yang keluar daripada cerobong itu bukannya asap. Ini mesti awak tahu. Itu adalah wap, warna putih. Kalau asap, sini warna gelap. Sini ada satu laporan surat khabar di mana kabur. Penduduk mengadu hujan. Ini adalah kuning yang Berhormat Timbalan Menteri. Fahamlah. Terima kasih. Penyakit kulit bukannya hanya daripada situ. Orang lain pun dapat penyakit kulit walaupun jauh daripada situ. Rasa-rasa. Ini kan kita untuk pelupusan sisa-sisa toksik yang berhormat tidak rasa. Boleh dibuat lagi. Duduk Yang Berhormat. Oke, saya duduk Tuan Speaker. Tarik nafas.
Menteri, mana masih menteri. Boleh. Untuk perluan yang berhormat, saya buat desain satu di Kuching. Kampung yang berhampiran adalah 500 kilometer. Itu yang saya buat juga. Kena saya tahu apakah bahan-bahan yang tercemar yang ya, dikeluarkan. Mana, menteri? Bukannya tapak, daripada percakapan saja macam dia. Tapak tersebut dekat dengan feuda Sendayan. Menteri, sudah lah menteri. Rasa sudah.